Melaka telah menjalankan proses mengenal pasti kumpulan berkelayakan untuk memiliki kad peduli sihat. Pemberian kad berkenaan, kata Ketua Menteri Adli Zahari, akan dimulakan awal Februari ini. Memang akan ada model yang dibawa Jabatan Kesihatan di peringkat negeri, dan modelnya di mana setiap keluarga P40 ini akan diperuntukkan sejumlah sama ada RM300 ke RM500 berdasarkan bilangan di keluarga, dan mereka boleh mendapatkan perkhidmatan di klinik-klinik yang berdekatan. Bercakap selepas Perhimpunan Perdana Kerajaan Negeri Melaka di MITC Air Keroh, beliau menegaskan kerajaan negeri ingin memastikan skim ini diberikan kepada golongan B40 agar tiada penyalahgunaan.